Okay, so saya rasa saya start dululah. Okay, so korang dengar ya suara saya ni. Um, macam- sebab saya nak communicate dengan korang, so that's why saya tak. BUBE tu bullish engulfing ataupun bearish engulfing. Ada record. Macam mana nak record eh? Saya rasa mungkin after finish this boleh record kot agaknya. Saya macam pernah dengar. Boleh record. Okay. Okay, so saya start sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, dalam video manipulation, saya ada terangkan, saya ada bagi hint bahawa kebanyakannya ataupun majority gold selalu respect manipulation. Tak kisah dari time frame mana, dari time frame H4 ke daily ke sampailah H1, M30, M15, dia tetap respect to each other, tapi mesti bersyarat. Okay, so saya start dari ni. Okay, kalau korang tengok dia selalu muncul. Okay, saya tak nak sebut any kind of pair, GBP ke apa ke. Saya akan, this is the top priority of gold sahaja saya akan bincangkan. And okay, ini dikenali sebagai bearish engulfing. Alright, dan ini dikenali sebagai bullish engulfing atau kita bagi nama singkatan BE ataupun BUE. Okay, dan kalau kita pecahkan candle ni secara automatik, sometimes ataupun mostly dia selalu muncul double maru dekat sini. Alright, so ingat ya formula dekat dalam video manipulation, dekat dalam video tu saya terangkan dekat dalam double maru usually selalunya ada candle buat drop base drop atau rally base rally. Ini adalah setup yang selalu trader kena tipu. Okay, contoh kenapa saya panggil dia selalu kena tipu sebab kadang-kadang bila price buat bearish engulfing, dia tengok dah turun, lepas tu dia terus sell lagi dekat sini. Okay, so dia akan sell lagi dekat sini. Okay, so dia akan start sell dekat sini. Okay, samalah juga kalau dia start macam ni, then dia akan start buy ataupun dia akan pergi dekat 50% macam dia kata. Tapi sebenarnya mungkin double maru ataupun rally base rally ada dekat dalam body candle ni. Tetapi ada syarat lagi. Ada syarat lagi. Okay. Syaratnya adalah
Once kalau korang jumpa double maru ataupun rally base rally dekat jarum, bukan dekat body, ia dikira high risk. Kemungkinan price akan break. Okay, contoh kalau dia panjang sikit lah. Okay, and then dia ada double maru dekat sini ataupun dia buat rally base rally dekat sini, dekat kawasan shadow saja, ia dikira high risk. Kita nak rally base rally ataupun double maru dekat bahagian body candle sahaja. Okay, bahagian body candle sahaja. Okay, kita tak nak dekat bawah, dekat sini ke, ataupun kalau ada wick dekat sini, dekat wick ke, macam tu tak nak. Okay, dikira sebagai high risk. Okay, so saya tunjukkan dekat dalam chart macam mana. Okay, saya tunjuk yang high risk dulu. Mana tadi? Okay. Dan ni dulu. Okay. Ini adalah bullish engulfing. And then dekat dalam rally base rally ataupun drop base drop berada dekat sini, dekat wick dia ni, kita tak nak. Okay, walaupun dia react, it is very dangerous. Okay, so kita tak nak. Kita nak rally base rally ataupun drop base drop berada dekat dalam body saja, dekat dalam wick kita tak nak. It's very dangerous. Okay. Okay, so ada berapa orang ya yang dah 56 orang. Okay, so far sebelum saya move to the next, ada any question tak? Do you guys have any question? So far, do you have any question? Okay, ada nak kena tengok angle? Tak nampak lah. Ada nak kena tengok angle tu kat SNR area ke? SNR area. Engulf ni dia berlaku dalam bentuk reversal ataupun dalam bentuk continuation ke. Dia tak kira mana-mana. Sebab gold ni dia rajin buat rally base rally ataupun drop base drop. Dia rajin buat. And dekat dalam tu dia ada bagi hint, sell ataupun buy. Okay. Alright. Okay, so kalau dekat sini, kalau korang tengok kan, ni banyak betul. Ya Allah. Ya Allah. Aduh. Ni lah dia setup yang tertinggal. Ni dia. Figuranya. Ui.
Okey, kita ada bullish engulfing dan dekat dalam bullish engulfing tu kita cari lagi. Tadi dekat H1 kan? Okey, dia dekat H1 ya. Alright, ni dekat H1. And then kita tengok dekat MV, kita cari lagi apa dia dekat dalam. Rupanya dia ada buat rally base rally lagi. Okey. Nampak ni dia buat lagi. Okay, and then dia pun react. Dah berapa pips tadi react ni? 70 pips. Shoo. Okay, so itulah dia. Dia keep reacting on each other. Okay. Alright, so saya tunjuk dekat. Okay, ni semalam saya ada entry dekat sini. Baik. Okay, ini don't misunderstood. Manipulation ni dia akan react dekat dia akan react only quick retest. Dia tak react late retest. Okay, so ini adalah salah satu contoh late retest. Okay, very dangerous. Okay, kenapa saya entry dekat sini? Sebab pertama dia adalah dia engulfing dan saya panggil kerana dia adalah demand zone dan ia adalah QM manipulation. Dan this adalah QM manipulation. Okay, so kita ada rally base rally. Kalau tengok lagi kecil. Okay, ni kita ada high, low, high, high, low, low. Sebaris dengan, okay, make sure the left shoulder dia sebaris dengan rally base rally. Dekat dalam tias kecil dia adalah rally base rally, and then walaupun dia terjun, dia respect sekejap sampai more than 100 pips. Okay, and then kemudian dia turun. Okay. Alright, so ini minggu ni happen. Okay, this one. Okay, nampak tak kita ada bearish engulfing dekat sini. Okay, dekat H1 pun ada bearish engulfing. Dekat M30 pun ada bearish engulfing. Awak besar sangat pula. Okay, ada bearish engulfing. Tengok price point. React. Dia lah macam mana lah kita boleh terlepas ni. Okay, and selalunya price dia tak respect bearish ataupun bullish engulfing. Selalunya dia akan buat bullish engulfing yang baru. Sebab dia, okay, contoh kalau saya macam ni. Alright. Okay, contoh. Ada berapa orang 58 orang. So far korang ada question ke? So far ada question sebelum saya move? Okay. So saya proceed Alright. Okay, so saya proceed. Mana tadi? Allah. Lupa dah. Mana aku cakap tadi?
Okay, so we back to bullish or bearish engulfing. Okay, kalau kita tengok kan, okay, any kind of bullish yang tak boleh zoom lah. Okay, kita ambil ni. Sekejap. Okay, ni pun sama. Kalau kita nampak bullish or bearish engulfing, kita tengok dekat dalam time frame kecil dia ada buat apa. Kalau dia buat drop base drop lagi, so itu adalah entry point kita. Okay, usually sebab ini adalah perangai go. Okay, dia selalu bagi hint dalam setup manipulation. Tak kisahlah QML ke apa ke. Alright. Alright, ini pun sama. Okay, nampak ni pun sama. Alright, dia buat drop base drop besar ni. Okay, and then kita pergi dekat H1, M30 lah. Kita pergi dekat M30. Nampak lah. Okay, M30 dia adalah dia buat drop base drop lagi. Okay, tak ada double bar pun tak apa, but dia still buat drop base drop. Dan lagi satu formula saya lupa nak sebut, kalau jumpa double maru, please check dekat dalam double maru tu ada apa. Okay, usually tersimpan rally base rally. Okay, usually korang kena start tengok dekat H1 ke, M30 ke, ataupun sometimes dekat sometimes dekat H4 pun ada, dia ada simpan double maru, and then dekat dalam double maru tu ada tersimpan rally base rally ataupun ada buat demand ataupun supply zone. Minggu lepas saya ada share signal double maru. Sekejap yang mana satu pula. Mana satu. Okay, minggu lepas saya ada share signal ni. Okay, ini adalah double maru. Okay, dekat dalam dia ada apa? So tengok dekat dalam dia, dekat dalam pun ada double maru juga. Ni yang apa? Ni alright. Dia tersimpan demand zone dekat sini. Ataupun rally base rally, sana dia muncul rally base rally, ataupun ada demand zone dekat sini. Okay, so if korang jumpa double maru, please be suspicious. Tengok dekat dalam time frame kecil ada apa. Okay. Ya Allah, geramnya. 70 pips. Okay, so far korang ada any question before we move to next session? Next session pula. Oh, yang lain masih try nak masuk. Tak ada question, tak ada. Okay, tak ada question. Alhamdulillah, kalau tak ada question, maknanya kurang faham lah ya. Oh, ada lagi yang belum masuk ke? Sebab korang bolehlah tanya sebentar di tengah ni kan? So, apa tu? Start next week saya akan buka apa namanya? Saya akan buka channel signal only for gold. Saya akan fokus sebab sebelum ni saya memang fokus pada gold sahaja. Any kind of entries sebelum saya, sebelum saya buka group ni, saya always fokus pada gold saja. Saya tak tahu kenapa suddenly saya distract kepada pair lain. And next week insyaAllah memang saya akan kawal saya buka. Tak payah bayar, free only for this group. And
apa tu, maybe saya akan buka group discussion untuk orang sebab ada orang tanya. So saya akan buka lah. So nanti kalau saya busy ke apa ke, bolehlah korang tolong guide if there have any question. Kira macam ada apa tu, freshie lah. Okay. Testing. Okay, macam mana lupa kat candle supply. Sama je candle supply ni, candle supply. Ini supply zone. Any kind of rally based drop atau drop based rally. Okay. Ini supply zone lah ni. Kita ada rally based drop. Ini supply zone. Okay. Drop based rally. Ini demand zone. Rally based rally adalah demand zone. Drop based drop adalah supply zone. Macam tu. Banyak supply zone. So don't worry. Korang tak payah mahir supply demand pun, it's okay. Tak ada masalah. There's any question? Bullish ataupun bearish engulfing. Bearish engulfing tu supply zone lah. Ataupun bullish engulfing tu demand zone lah. It's okay, no need to memahami lebih mendalam. It's okay, not a big deal. Watermark kena letak. Saya tak tahu macam mana nak letak watermark. Tak apalah. As long as jangan webinar ni bocor ke orang lain lah, please. Melainkan saya sendiri yang share lah. But so far saya tak nak share dulu. Nanti long. So, saya dah silent balik baru saya share lah. Okay. So korang clear ya? So far korang clear? Cepatlah tanya. Sementara saya ada ni. So far jelas ya? Saya cakap seorang-seorang pula. Setup. Ini yang saya terangkan ni bukan setup continuation tau. Ini adalah setup manipulation. Setup continuation, saya tengok ramai lagi yang belum mahir bab setup continuation ni. Ada yang continuation dia support ataupun resistance dia tak kuat, tak tajam. Apa tu? Tiba dia dekat pengakhiran trend lah. Macam-macam rupa saya tengok. Ada yang tak ada rally base rally, drop base drop, tak ada entry point pun. Saya ada nampak korang main tibai je. Lepas tu nangis. Manipulation dia bukan selalu berlaku di end of the trend. Sebab dia dalam kategori reversal manipulation ni. Tetapi dalam pair gold ni
tak kisahlah continuation ke apa ke, uh, dia selalu respect manipulation. Macam ni lah. Okay. Okay, macam ni lah. Okay, dia bukannya berada dekat trend reversal, dia berlaku dekat trend continuation. Okay, dia tetap respect to each other. Lagi, ya, kalau nampak bullish engulfing ataupun bearish engulfing, kita cari isi dekat dalam candle tu. Contoh kalau ia berlaku di H4, Allahu Akbar. Okay, so kalau dia berlaku dekat H4, kita cari entry point dekat dalam H1 ataupun M30. Dia ada sorok something dekat dalam candle tu. Okay, so far any question lagi? Okay, stop loss. Stop loss. Okay, nice. Tentang stop loss ya. Okay, saya bagi contoh. Dia tanya dekat mana stop loss. Stop loss ni, okay, ini korang punya stop loss. Sebab manipulation, dia akan cari body sahaja. Kalau dia dah pergi sampai, alamak, kecil sangat pula. Kalau dia sudah pergi sampai bawah ni, it's a red flag. Means like bahayalah. Okay. Sebab dia hanya akan cari body sahaja untuk retest. Okay. Sebab dia tahu ada tersimpan entry point dekat dalam body ni. Okay, so kita tandakan, tak payah sampai bawah ke apa ke, it's up to you. But macam saya suka letak stop loss dekat sini pun okay lah. Okay, ini adalah stop loss kita. Alright. Ya Allah. Banyak. Dah 100 pip dah. Okay. Lagi? Ada apa-apa soalan? Webinar ni dia bergantung pada soalan ke apa ke, saya jawab lah. Kalau tak, saya end sajalah. Sebab saya just explain manipulation kan. Oh, syarat tak boleh kat week. Ya, betul. Rally base rally, drop base drop. Tak mau berada dekat week. Bukanlah tak mau, means like bahaya. Okay. Make sure rally base rally tu dia berada dekat dalam body candle. Target TP pula. Target TP. Yeah. Target TP, korang kena tengok time frame besar lah. Sebab saya selalu pesan, kalau tengok sesuatu entry, korang kena tengok apa yang berlaku dekat time frame besar. Okay, dan saya nasihatkan korang layer lah sikit. Contoh apa, 2-3 layer ke, sebab kita ada TP1, TP2, TP3. Sebab saya sendiri tak tahu, sebab saya bukan kaki swing. So
Saya tak tahu candle tu dia pergi sampai mana. Kalau kita nak tahu, kita kena pergi ke time frame besar. Kita kena check ataupun korang guna setup hybrid untuk tahu price tu boleh pergi sampai mana. Macam tu. Okay, lagi any question? Oh, kalau ada setup QM dekat dalam line chart is a bonus. Tetapi kalau ia berlaku dekat time frame besar, korang kena ini saya tak cerita dekat dalam pair lain ni saya cerita pasal gold je. Kalau sebenarnya boleh diguna pakai, cuma be careful sebab line chart ni dia close, dia ikut harga open close. Okay, dia tak ikut week. Kalau kita tengok dekat time frame kalau kita tengok dekat line chart dia clean je, tapi bila kita buka dekat line chart balik candlestick chart balik, dia berbulu-bulu, dia ada banyak wick. So gold ni pula wick dia sampai 30-40 pip kan, so it's very dangerous lah. Macam ni semalam ada orang bagi signal kat dalam group kita, ini adalah setup continuation. Problem saya nampak dekat H1. Okay, saya nampak dekat H1, saya tengok macam tak ada apa je kan. So saya cakap macam high risk je, macam tak cantik je dia punya QM kan. Tapi bila tengok dekat time frame M15, rupanya dia adalah QM. And then suddenly ada bonus, dia adalah QM manipulation. So that's why the power of multi-time frame. Korang kena, once korang jumpa setup, please cari, please switch time frame. Kalau jumpa QM manipulation, korang check dekat time frame besar ada apa, macam tu. Okay. Saya tak recommend lah QM guna line chart ni. Boleh, it's okay, it's up to you. Tapi it's not recommended lah sebab dah lah QM ni tak boleh dipercayai. Lepas tu korang nak guna line chart pula. Tapi kalau gold ni mungkin korang boleh bagi exception lah. Betul terlepas gold tu kan, dah berapa dah dia pergi? 120 pip. Okay, lagi any question? Karut. Okay, so far tak ada question Lagi satu, please be aware dengan QM manipulation, dengan QM continuation dekat gold ni selalu buat QM manipulation. Kalau korang jumpa QM kan, korang rajin-rajin lah tengok trend. Mungkin dia adalah QM manipulation. Make sure bahu sebelah kiri tu jelas. Okay. Cikgu boleh tak tunjuk contoh setup yang cantik tapi fail? Tengok QM lah, cantik tapi fail.
QM dah cantik tapi dia fail. Okey, ni saya tengah baca soalan ni. Um, ya betul. Kena uh, kena check dekat dalam body candle bukan wick. Ni pun sama contoh QM manipulation pula. Contoh QM continuation. Okey. Good. Sangat rajin buat QM manipulation. Low, high, lower low, higher high. And then dia buat bullish engulfing. Sebaris dengan left shoulder. And then kita ada 1, 2 and 3. And then dia pergi 200 pip. Okay. Lagi? Any question? Mana saya nak tengok ni, tak nampak lah. Apa kriteria engulf big? Engulf big. Tengok dekat time frame besar lah. Ni dia buat boleh, ni dia buat bearish engulfing lah ni. Ni dia buat bullish engulfing lah ni. Macam tu. Tapi dia actually depends. Tengok dia late retest ke ataupun dia quick retest. Actually boleh je korang entry dekat late retest. Tak ada siapa nak marah pun. Cuma it's not recommended. Macam saya tak suka late retest. Separuh orang suka late retest sebab meyakinkan mereka macam Cikgu Mansur Safari ada ajar kena ada fake out, tapi saya tak boleh, saya jadi pening bila ada fake out. Saya kurang sikit dengan fake out ni. So that's why kita nak duit cepat sikit, so kita ambil yang quick retest lah. Quick retest, quick money, quick profit. Saya tak halang pun kalau korang nak trade late retest, not a big problem. Cuma for me it's not recommended lah. Mostly saya suka pending order dan saya suka pantau price tu. Saya tak ada, saya pending order, saya tinggalkan, tak. Ada juga letak stop loss, cuma saya suka pantau pergerakan. That's why it's called price action. Macam mana price datang, macam tu. Sebab saya tak tengok, saya bukan, saya 100% technical. Saya bukan tengok news pun. So, itulah. Anything ke apa kita tak boleh tinggalkan bila kita tengok pending order. Apa-apa pun kita kena tengok movement price tu sendiri. Biasa manipulation boleh terjadi hari-hari. Hari-hari. Nampak ni? Hari-hari dia oi. Okay, ni. Hari-hari. Minggu ni je dah berapa dah manipulation. Belum lagi yang 30 ni. Dengan QM lagi, dengan manipulation lagi. Semalam kita ada QM manipulation lagi. Banyak. Biasa mula time frame daily ke, susah lah nak cari time frame daily ni. Kita start H4 pun boleh. Macam saya previous candle yang QM manipulation tu saya start
H1. Macam semalam ada satu student, dia bukannya start dari time frame besar pun, dia start dari M30. Dia tanya, ni QM manipulate apa, QM continuation ke? Dia tanya. So dia start, janganlah start from M5 ke M15, kita start H1 pun dah okay. Boleh cuba apa ni? Boleh buat step by step bila cikgu mula buka chart sampai decide nak entry. Boleh tunjuk contoh ke? Mana tak nampak lah dalam body candle dan luar. Tunjuk sebab dia lompat-lompat tulisan ni. Okey. Saya suka start. Okay, saya ambil. Saya suka start dari time frame besar dulu, of course. Tapi kalau dekat dalam pair gold ni, saya tengok macam ni kan. Saya tak nampak pergerakan sangat. Saya suka tengok dekat H4. Saya akan pergilah. Kalau tak ada dekat daily, saya tak nampak apa-apa, saya akan pergi dekat H4. Okay, so saya akan carilah apa dia dekat dalam H4 ni lagi satu saya lupa lagi. Okay. Ini semalam dan minggu ni. Alright, korang tengok ini weekly tau. Ni weekly. Alright. Price betul-betul retest dekat double maru. Dekat dalam double maru ni ada drop base drop. Okay, so that's why it is called the power of multi-time frame. Korang kena tengok multi-time frame selalu. Kalau korang tanya saya, teacher ni setup continuation ke, saya bukannya tengok setup continuation korang sangat pun. Saya akan tengok ke time frame besar. Apa yang berlaku? Ada confirmation ke? So bila kita nampak confirmation dekat dalam time frame besar, tentulah saya boleh cakap okay, lulus, boleh buy ke, boleh sell ke, macam tu. Okay, kalau dia high risk, saya akan cakap high risk. Okay, alright. So step by step saya, okay, kita balik semula. Step by step, kalau saya tak jumpa dekat H4, saya akan pergilah dekat H1, saya cari setup. Macam semalam, bukan semalam ke? Malam ke? Saya seminggu ni lah kot. Saya tunggu price nak retest dekat sini. Okay, saya tak nampak dekat H4, saya nampak dekat H1. Doesn't matter. Kalau ada continuation, saya akan start dari continuation dulu sebab continuation adalah favorite saya. So saya akan carilah continuation. Kalau tak ada continuation, saya akan carilah manipulation ataupun QML ke. Macam gold dia rajin buat QML, saya akan start dengan QML lah. Tapi kadang-kadang saya suka switch time frame jugalah kalau saya jumpa QML dekat gold ni. Macam tak silap saya Najmi ke siapa, dia cakap macam QML lah dekat sini kan. Saya tak tahu lah ke dia sell ke apa ke kan. Sebab apa saya tak galakkan korang sell dekat sini sebab okay, ni M30. Alright. Dia nampak macam QML, kita ada high low, low. And then bila kita pergi dekat H4, order dia sudah diambil. Okay, so bila order sudah diambil, dia dah jadi tak fresh lah. Price tak naklah sentuh lagi sebab dia sudah diambil kan. Sebab apa kita nak retest? Faham? Okay, so that's why kalau korang jumpa QML ke dekat gold ke apa ke, please switch time frame. Okay, tengok price tu dia buat apa.
This is called confirmation. Okay, lagi ada apa soalan? Okay, so far any question ke? Clear. Crying. Kenapa crying? Ahmed. Oh, 100 pip ya, dia terbang. Jangan risau. Ramai yang crying sekarang ni. Okay, so uh, okay, so far korang faham ya. If we treat manipulation setup, oh ni saya sudah jawab tadi. Ya, intraday. Ini intraday. Scalping pun boleh. Kalau nak swing, kenalah tengok time frame besar kan. Macam yang saya tunjuk dalam video tentang Dira tu, she's very brilliant tau. Dia betul-betul ambil dekat bullish engulfing. Kalau korang tengok dekat dalam bullish engulfing tu, bullish engulfing pula monthly tau. Bukan daily, monthly. Bullish engulfing tu. Dekat dalam bullish engulfing tu, dekat dalam dia body bullish engulfing tu, ada setup continuation. Orang tengok dekat dalam video tu, cantik dia punya setup continuation. Time tu lah memang sedap kalau swing. Okay, saya tak tahu dia guna teknik apa, but it's really satisfying lah dia punya entry tu. Kalau ada QM continuation dan manipulation berdekatan dalam satu masa, makna mana satu kita nak ambil, diorang takkan buat dekat-dekat. Saya tak faham lah soalan ni. Mana satu dia nak ambil. Diorang takkan buat dekat-dekat setup tu. Dia habis react, dia buat setup baru. Dia habis lagi react, dia buat setup baru. Bearish engulfing selalu berlaku, dia 2 candle sajalah. Okey, lagi satu saya nak tunjuk. Mana tadi? Oh, ni dia. Sekejap saya nak tunjuk lagi satu. Tak jumpa lah. Okey. Okey, lagi satu. Kalau korang tengok ni.
Okey, kalau korang tengok ni, ini bullish engulfing kan? Okey. Dekat dalam bullish engulfing ni juga ada terselit setup QML. Okey. Dan pada masa yang sama, Allah Akbar. Pada masa yang sama, dia juga adalah setup continuation, QM continuation. Okay. Bila dekat dalam H4, dia nampak macam biasa-biasa je. Tapi bila kita tengok dekat H1 ataupun M30, dia satu set. Okay. Dia adalah QM, dia adalah setup QM continuation. Okay, ni saya jawab soalan. Kalau dalam bearish engulfing ataupun bullish engulfing ke tiada drop base drop atau rally base rally, kita ambil kat mana? Kita tengok dekat, kita tengok secara menyeluruh lah. Dia adalah setup apa. Macam ni dia tak ada rally base rally kan? Dia tak ada rally base rally, double maru pun dia tak ada. Tapi bila kita tengok secara menyeluruh, dia adalah setup QML. Okay, dan tambahan pula dia adalah QM continuation. Cantik kan? Next question. Kalau di time frame M15 bullish engulfing selalunya respect price ke? Itu saya cakap kena tengok multi time frame, kena tengok M30 H1 apa yang berlaku. Okay? Dia jangan tengok satu time frame saja. Tidak digalakkan. Kalau jumpa double maru, kena tengok belakang tak ada apa, align dengan double maru. Not recommended sebab double maru bukan entry point. Double maru ni dia tersimpan satu setup. Sama ada mungkin dia buat doji, mungkin dia buat demand ataupun supply zone, atau mungkin dia buat rally base rally atau drop base drop. So wajib kena tengok apa dekat dalam double maru tu. Okay. Lagi, any question? Okay, so far macam tak ada soalan je saya tengok ni. Jom kita intai go, kita pergi. Cantiknya. Okay, so saya tengah baca soalan ni. Macam mana saya nak tengok secara menyeluruh ya soalan ni. Apa yang rembau ni? Rembau. Rembau nak goi. Okay. Apa saya lepas ni memang saya akan fokus pada gold balik. Okay. By hook or by crook. Tahu tak itu gold. Kalau end of the trend apa semua korang kena repeat balik tengok tengok video saya tajuk swing berlayer-layer. Okay.
Oh, ada orang tanya. Untuk setup continuation ni saya confuse. SOP continue mesti drop base drop, rally base rally atau resistance support yang sebaris. Tapi saya tengok dalam group ada yang share marking sekadar touch dekat wick saja. Macam mana tu? Janganlah ikut diorang. Awak ikutlah SOP saya. Mungkin diorang misunderstood ke kan? Kena touch candle ya. Body berbentuk mana pen ni. Okey, body sahabat Allah. Body berbentuk A untuk resistance atau berbentuk V untuk support. Tajam terpacak macam ni, okey? Jangan ikut trader, awak kena ikut SOP dekat dalam video saya. Saya cakap body. Kalau dia orang dekat week mungkin dia orang ada salah faham sikit ke. Okey? Jangan risau. Manipulation boleh full margin ke? Manipulation boleh full margin Macam mana saya nak jawab manipulation boleh full margin? Boleh, tak ada masalah kalau nak full margin. Full margin ni, saya selalu full margin dekat setup continuation. Manipulation ni tak digalakkan full margin, melainkan kalau korang jumpa entry point dekat dalam manipulation tu ataupun yang saya tunjuk tadi tu ada setup satu set. Kalau contoh pada masa yang sama dia adalah manipulation, pada masa yang sama ia adalah QML, and then pada masa yang sama dia adalah setup continuation, QM continuation. Contoh yang macam ni saya tunjuk dekat korang. Okey, boleh full margin, tak ada masalah. Kalau ia sekadar manipulation, ada rally base rally, drop base drop saja apa semua tu, boleh, cuma not recommended. Cuma kalau ia adalah satu manipulation yang dia satu sekali dengan berbagai package yang saya sebut tadi tu, it's okay. Boleh full margin. Tak ada masalah. Okay. Maknanya kalau nampak bullish engulfing, kita cari setup by continuation ke? Kalau jumpa bullish engulfing, and then dekat dalam body bullish engulfing tu ada setup continuation, itu adalah satu bonus. Big bonus. Okay, dia bukan sekadar rally base rally atau drop base drop. Dia ada tersimpan satu setup continuation dekat dalam tu, itu adalah satu bonus. Itu adalah setup yang kurang, memang nak full margin dekat situ. Okay. Lagi any question? Kita cari engulfing sahaja ke? Tak kisah trend. Tak kisah trend. Tak kisah trend. Maksudnya macam mana tu Trend. Manipulation ni selalu dia berlaku dekat kawasan reversal. Okay, dan sometimes dia berlaku dekat dalam trend continuation. Tetapi dekat dalam pair gold ni, dia rajin buat manipulation dekat dalam trend continuation. Macam ni, dia bukan berlaku dekat reversal. Dia berlaku dekat trend continuation. Yang macam ni, yang banyak-banyak ni.
Dia bukan berlaku dekat reversal, dia berlaku dekat continuation. Okay? Berlaku dekat continuation. Macam tu. Kat mana dira entry? Allah. Kat mana dira entry Lupalah. Sekejap. Dira entry monthly tahun 2018. Saya tunjuk. Tahun 2018 tak silap saya. Dia ada bullish engulfing dekat situ. Ni tahun 2018. Ni dia. Hilang balik. Okey. Ini Dira punya entry. Saya besarkan. Okey, nampak ni. Ini Dira punya entry. Ada bullish engulfing, price datang semula. Okey. So korang tengok ni. Hilang pula. Ni dia. Okey, ni Dira punya entry. And then saya akan switch ke higher time frame, lower time frame. Okey. Dekat dalam lower time frame dia nampak macam double maru. And then kita pergi dekat daily. Okey. Ni. Inilah yang dia ada. Saya tak tahu kenapa dia garis trend line kat sini sebab dia suka guna trend line. I have no idea. Tapi kalau kita perasan, kita tak nampak rally base rally. Kita nampak setup QML. Sangat pula. Okay. Kita tak nampak rally base rally dekat sini. So kita nampak ada setup QML. Okay. So QML dia special sikit, entry dia bukan dekat sebelah kanan dia punya entry point. Entry point dia dekat sebelah kiri, dekat bahu kiri. So inilah dia punya entry. Okay. And then dia pun swing. Tengok ni. Dia swing. Ayu itulah dia entry Dira. Kalau TP untuk setup ni ambil berapa jauh saya depends pada roadblock. Kadang-kadang saya tengok kalau price tu, sebenarnya saya ada target saya sendiri. Contoh saya punya target 100 pip. Saya bukan swing. Dapat 100 pip pun okey lah. Macam tu. Dan kadang-kadang saya nak, macam contoh saya nak try swing sikit, saya akan tengok ada roadblock tak dekat atas-atas ke, atau kalau saya buy ke, tengok ada roadblock tak. Kalau saya sell ada roadblock tak dekat bawah. Macam tu. Tapi usually take profit is on the next demand or supply zone ataupun on the next major resistance or support. Okay, next question. Hai Maksu. Okay, so saya rasa macam tak ada question lagi dah. Ke ada lagi? Saya duk tekan atas bawah, saya tak tahu. Cikgu withdraw banyak-banyak tak ada masalah ke? Tak ada masalah, declare lah. Janganlah cengkilat kan. Bila declare.
Okay, saya baca next question kalau ada. Okay, saya rasa macam tak ada soalan. Sebenarnya mungkin ada soalan tapi saya tak jumpa. Nak decide untuk entry ni bila korang dah jumpa entry point, bolehlah decide untuk entry dan uh, tolong please switch ke time frame yang lebih besar untuk cari confirmation. Yang saya duk selalu cakap confirmation tu bermakna dekat time frame besar lah korang kena tengok. Kalau dia buat engulfing dekat time frame besar tu, itu adalah satu bonus lah. Macam semalam saya entry buy gold, saya cakap tak ada confirmation tu sebab tak ada reversal, tak ada engulfing. Saya entry sebab ada QM pun dekat M5, M15 macam tu. Tu yang entry tak berapa cantik lah. Lah, saya rasa itu saja. Saya tak nampak apa-apa soalan lain. Oh, contoh roadblock macam mana? Contoh roadblock saya cari roadblock. Roadblock ni bila kita tengah sedap tengah buy ke ataupun sell, tiba-tiba dekat time frame atas tu, okey, saya rasa berlaku semalam. Okey. Semalam saya buy dekat sini kan. Betul-betul dekat QM manipulation. Alright. So saya tukar ke time frame kecil. Okey. So saya buy dekat sini. Okey. So tengah sedap saya buy, lepas tu tiba-tiba ada student cakap, ada continuation lah dekat sini. Okay, so saya tukar ke. Okay, so inilah dia roadblock. Tiba-tiba ada kita tengah short kan, tengah buy, lepas tu alamak ada roadblock pula kat sini. Tapi sayang price dia react dekat drop base drop sini. Betul dekat drop base drop. Okay. Itulah dia roadblock. So have to be careful. Kalau korang layer, please close half lah. Kalau korang buat single layer, just jaga-jagalah. Okay. Okay, so far tak ada question kan? Rasa itu sajalah. Saya akhiri video ni. Rupanya dah 1 jam lebih dah. Okay. So mungkin lepas saya close ni boleh tekan save boleh tekan save record kot. Saya try lah. Ataupun kalau korang punya screen boleh record ke apa ke, kesian lah dekat orang yang tak dapat nak attend kan. Okey lah, apa-apa pun terima kasih kerana sudi datang ataupun menonton webinar saya ni. This is the first time dan insyaAllah saya akan buat lagi macam best pula. Cuma itulah saya kena familiarkan diri saya untuk tengok questions ke apa-apa ke.
Sebab saya baru petang tadi saya try and error kalau tak saya nak guna Zoom, tapi macam saya tak pandai lah. So itu sajalah dan terima kasih dan all the best. Assalamualaikum.